all, so how are you today? So meet me again in this channel. So apa khabar anda semua? Lama kita tak berkeudara, lama saya tak syuting. Mungkin semalam ada video yang baru saya paparkan kepada anda. Sebab video tu mungkin video tu kita buat dalam keadaan kelam kabut. Ada tempat yang sesuai untuk kita ambil kamera, kita nak syuting kat situ, bagi lighting kan. Tapi saya rasa tempat ni okey kan. So muka nampak clear kan. Sebab saya tak menggunakan lighting, saya kena beli lampu lighting tu kan untuk syuting. Tapi kita nak buat untuk video YouTube. Yang penting saya dapat sampaikan kepada anda resepi-resepi yang okey, resepi-resepi yang best untuk anda cuba di rumah. So hari ni saya dapat lagi sekali ikan pangasiu suci ataupun ikan patin. Bagi orang Temerloh memang suka resepi ni, sebab resepi ni saya dah pernah buat satu ketika dulu waktu zaman air gemuk kedempul. Sekarang dah kurus. Jadi hari ni kita akan buat remake lagi ataupun kita buat throwback lagi menu ni untuk tatapan anda semua. Sebab video tu saya nak buang sebab duration dia terlampau lama. Sebab zaman sekarang ni orang suka tengok video yang padat dengan konten. Jadi kita buat short video supaya anda dapat tengok saya berkarya dengan saya punya resepi-resepi saya, dan juga diselitkan dengan waktu kita mukbang sikit untuk membuktikan bahawa yang kita masak tu jadi, yang kita buat tu jadi dan sedap untuk anda cuba di rumah. Okey. Gulai tempoyak ikan patin, my version Portu Jawa, or pangasiu suci fish with the fermented durian, my version Portu Jawa. So, daripada Johor ke Tanah Jawa, singgah sebentar di Portugal. Semua menu yang sedap-sedap belaka hanya terdapat di channel Portu Jawa. So, let's check it out this video. So look at this one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. Sebab hari ini kita nak buat remake again, kita nak buat throwback again, satu resepi yang berasal daripada negeri Pahang. Okay, so look at this one is a ikan patin. Kalau orang Melayu panggil ikan patin, di Malaysia dipanggil sebagai ikan patin, or in English they call pangasiu suci fish. Itu nama scientific dia. As you know, today we want to make a gulai tempoyak ikan patin, my version Portu Jawa, or in English they call fermented durian with the pangasiu suci fish, my version Portu Jawa. So now let me check the ingredient, bahan-bahan dia. Okay, this one ini adalah ikan patin kita. Satu pieces cukup lah untuk seorang makan. So this one is 5 pieces of red pepper, lada merah yang segar ni dalam 5 biji. This one is a ginger ataupun halia secukupnya. And this one is a onion and garlic, bawang putih. And this one is a tamarind peel ataupun asam keping, around 5 pieces dalam 5 biji asam keping. 1 tablespoon of turmeric powder, serbuk kunyit dalam 1 sudu makan. Kalau tak ada serbuk kunyit, you boleh gunakan kunyit hidup. Half cup of green chilies ataupun cili hijau dalam setengah cup macam ni untuk rasa hot and spicy, untuk rasa pedas. 1 cup of fermented durian ataupun tempoyak kita dalam 1 cup. Tempoyak ni kena banyak sikit untuk rasa pekat pada kuah dan rasa aroma durian. Adalah tempoyak yang kita beli dekat coket tu yang agak masam-masam sikit, diperam lama, sesuai untuk kita masakkan gulai tempoyak ni. Chinese cucumber ataupun timun Cina, ada orang panggil timun tua. Ni sesuai kalau kita masak gulai ni, kasih dengan timun tua ni. Dan saya suka masak letakkan sikit dengan nenas, my version, supaya dia ada rasa sweet and sour. This one is optional, nak letak-letak, tak letak pun tak mengapa. Is a laksa leaf ataupun daun kesum secukupnya untuk aroma kepada gulai kita. Dan kalau you ada bunga kantan lagi bagus, sebab bunga kantan tu untuk memberikan warna kepada kita punya gulai kita. Tapi sebab hari ni tak ada bunga kantan, kita gunakan daun kesum je pun cukup. Itu saja. So now let we cook, mari kita masakkan. Okay, so firstly kita potongkan kita punya nenas kita. Okay. So now we preparing our cucumber, Chinese cucumber. Kulit dia ni tak payah buang. Saya kalau masak saya tak suka buang dia punya kulit. Tak apa, biar dia keras sikit tak apa. Nanti dia masak, nanti dia lembut. Bukan empulur dia, yang empulur dia ni kita buang. Biji dia ni keras. So kita buangkan. Potong-potongkan dia tu dia small pieces. Okay. Mengikut saiz yang anda suka. It look like this. Dia macam ni. So kita masukkan dekat bekas semua sekali. And do it all. Okay.
So this one is after we cut it, selepas kita potongkan dia, kita punya timun dengan nanas kita. So kita kena basuh, kita kena bersihkan sebelum kita masukkan dekat kita punya gulai kita. So now we want to preparing our grounded ingredient, bahan-bahan yang harus kita kisarkan, okay? This one is our fish after I clean and wash it, and kita buang dia punya guts dalam dia perut-perut ni, semua kita bersihkan. Ya, ikan patin ni dia punya isi dia memang warna kuning macam ni. Ni memang original ikan patin ni. Ya, dia punya isi dia memang kuning macam ni. Ni sedap isi dia. You kena basuhkan ikan patin ni dengan air asam ni supaya dia tak berbau hanyir. Ini saya dah basuhkan tadi, jadi saya cuma tunjukkan you kena basuhkan dengan air asam So this one is the onion, garlic and ginger, bawang putih dan halia. And this one is the red pepper, lada merah. And this one is the green ice chili, cili hijau. And this one is the turmeric powder, serbuk kunyit kita masukkan. And now we blend it together. Kita kisarkan dia halus, okay? At this kita punya air kita dah mendidih, ya. It's boiling water already. So now we add in our grounded ingredient, bahan-bahan yang telah kita kisarkan, kita masukkan. Okay. We mixing well, okay. Kita bagi dia mendidih, bagi dia masak dulu bumbu-bumbu ni, ya. And we add in this one is the tamarind peel, asam keping kita masukkan dulu untuk ada rasa masam dia tu keluar dulu, ya. Look at this, is boiling already, dia dah mendidih, ya. We add in our fish, kita masukkan ikan kita, ya, semuakan. So now we add in salt and sugar ataupun perasa, terserah kepada cita rasa anda. Masukkan garam, gula atau perasa, terserah kepada cita rasa anda, okey? Okay. So now we add in our cucumber and pineapple, nanas dan juga kita punya timun kita, okey? Mixing well, dia bagi dia masak. In laksa lirik, daun kesum kita masukkan. Mixing well. And lastly we given our tempoyak, kita punya fermented durian, okay? Kita masukkan semua, Mixing well, okay, adukkan merata, okay? Dan bila kita masukkan tempoyak ni cukup, nanti kuah dia akan memekat sendiri, Okay, kalau tempoyak dia kurang, nanti dia punya kuah dia akan cair, dia tak pekat, okay? So saya suka yang punya kuah dia agak pekat, so saya kena letakkan 1 cup penuh dia punya tempoyak dia. So now we cover up, kita tutupkan dia, kita biarkan let it stew, biarkan dia merenih dalam 5 minit macam tu, untuk timun dengan nanas masak sebati, Okay, this dia dah mendidih, nampak tu. So after 5 minit it's boiling already, so dia dah masak, kuah dia pun agak pekat, kita punya timun kita dah masak. So isi dia pun nampak ni, isi dia pun dah masak, dah sebati, rasa dia memang dah sedap, kalau dia ada masam sikit, bahkan gula lagi sikit, So rasa ni sekarang ni dah cukup sedap, masam yang cukup. So now ready to be served. Kita akan hidangkan dia, okay? Tada! So ini dia ikan gulai tempoyak ikan masin, my version Portu Jawa, or in English they call Pangasius suci fish with a fermented durian, my version Portu Jawa. So now I zoom it for you, okay? Bless, O Lord, this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. Amen.
Amen. Hi all, so how are you today? So meet me again in this channel. So look at this. This one adalah ikan patin ataupun gulai tempoyak ikan patin, my version Portu Jawa. Di samping tu saya makan dengan celur pucuk keledek dengan sambal belacan asam yang semalam saya buat. So hari ni saya paparkan lagi lah sebab banyak kan kita rebuskan, sebab tak takut makan seorang tak habis kan. So inilah tempat kita berudara selepas ni, sebab saya penat mencari kawasan-kawasan yang sesuai untuk nak buat syuting, sebab saya tak ada lighting tau. Saya kena pakai lighting yang original. Dan di samping tu dekat atas tu ada aircon, jadi sedap lah sikit kita makan ber-aircon macam dekat restoran gitu kan. Jadi tanpa membuang masa, marilah kita makan, marilah kita santap kita punya hidangan kita pada hari ni. Okay, so firstly kita rasa kita punya kuah kita punya gulai ikan tempoyak ni. Kita rasa dia punya kuah dia agak pekat Wow, so amazing. Walau-walau ini memang sedap, kau kena try kat rumah tau. Seger di tengah-tengah hari buta ni memang seger Wow. So kita ambil ikan kita satu. One pieces of fish. Okay, kita makankan dengan nasi pula kita ambil isi dia sikit. Ni kita ambil isi dia sikit ni, dan kita masukkan dengan nasi, kita santapkan dia. Jemput makan semua. Wow, so amazing. Daging dia soft and tender, tak hancur. Daging ikan patin ni memang macam ni rasa dia, memang sedap Ditambah lagi dengan ada timun tua ni ataupun timun Cina ni. Wow, so amazing, sedap lah. Timun ni tak payah buang dia punya kulit dia, sebab bila dia masak nanti dia akan dia punya kulit dia nanti akan lembut sendiri Ditambah lagi ada I suka letakkan nanas supaya rasa sweet and sour. Wow, so amazing. Okay. So kita letakkan dengan dia punya sambal belacan. Kalau you nak tambah sambal belacan, saya suka makan sambal belacan ni dengan ulam pucuk keledek ni kan. Wow, memang kena. Sebelum ni saya buat resepi ni, saya makan dengan ulam-ulam. Tapi hari ni tak dapat ulam-ulam kat Melaka. Lagipun saya nak cepat kan, jadi apa yang ada je lah dimakan dengan pucuk keledek yang kita rebus ni pun, dengan sambal belacan ni pun dah sedap Ya. Sebab video yang lama tu, waktu zaman saya gemuk-gemuk dulu, so video tu saya nak buang walaupun dah mencecah dekat 5,000 view. Ya, sebab video tu terlampau lama. Jadi takut nanti anda bosan pula nak menonton. Kan? Kalau dia contoh nanti dia jumping kan, tak jadi pula kan. Kata nak masak macam I masak kan, sedap dia macam tu kan. Sedap dia macam tu kan, cantik lagi kan. You kena ikut tau resepi tu betul-betul Wow, so amazing. Masakan itu adalah kecantikan. Bila kita masak kuah dia cantik macam ni, kalau kita tengok pun kuning yang cukup, pekat yang cukup, rasa yang cukup, aroma dia, wangi dia pun cukup, itu menunjukkan bahawa you masak jadi dan memang sedap Wow. Kalau kita tak dapat cari timun tua ni, you boleh gunakan petik muda pun sedap. Dia jadi ala-ala macam kita masak daing song gitu kan. Okay, so kalau anda semua, hopefully anda suka dengan resepi saya pada hari ini. Hopefully anda enjoy dengan video saya pada hari ini. So jika anda suka, please like, please subscribe my channel, support saya, sokong saya. Okay, so sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resepi. Salam sayang daripada saya, Alexis Wani Isa, untuk anda semua. Bye.